Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat-sahabat, semoga saya tidak mengganggu. Saya harap anda semua sihat walafiat. Ini sembang-sembang saja. Sebab apa saya ada orang bertanya dengan saya. Sebab apa mereka bertanya tentang usia saya. Mereka tak percaya yang bila saya katakan usia saya 73 tahun. Bagi mereka lihat saya ni seperti belum sampai peringkat umur seperti itu. Mungkin mereka lihat muka saya tak ada kedut-kedut, kulit saya masih anjal, tidak berkedut, dan saya masih boleh bekerja, boleh berjalan macam biasa, tidak ada penyakit. Jadi mereka heran. Mereka sangka saya baru 60 lebih. Walhal saya cakap dah 73, mereka terkejut. Dan mereka tanya saya, apa rahsia saya sampai sekarang masih, Alhamdulillah, mata saya tak pakai kacamata, boleh nampak, boleh membaca, saya boleh mandu waktu malam, boleh mandu waktu siang. Gigi saya semua masih original, belum ada yang gugur, masih intact lagi semua. Jadi mereka cakap kalau biasa umur dah 70 lebih ni, masa gigi semua habis lah kan. Mata pun dah pakai cermin mata, jalan pun dah tak kuat. Sedangkan saya masih boleh angkat, kalau beras 10 kilo tu, kiri kanan saya boleh angkat 2 paket. Jadi kira tangan kiri 10 kilo, tangan kanan 10 kilo, saya masih boleh angkat lagi. Tapi yang ada kata mereka umur 60 lebih dah tak boleh angkat. Dan saya pun waktu saya salat, saya tak pakai kerusi, saya duduk macam biasa, saya sembahyang berdiri. Saya boleh duduk macam biasa, tahiyat macam biasa. Jadi mereka tanya saya, apa rahsia saya? Sebenarnya tak ada rahsia apa-apa. Memang saya tak ada rahsia apa-apa. Ini semua kurniaan Allah. Yang apa yang saya tahu ialah saya ni orangnya tidak makan sembarangan. Saya tak makan, jarang makan luar. Saya tak suka makan luar. Saya suka makan makanan dari rumah. Dan saya tak suka minum air batu. Saya suka minum air suam. Sekali-sekala minum kopi, teh. Tapi jarang minum air batu. Di samping itu saya juga jarang-jarang jumpa doktor. Jarang jumpa doktor. Saya kalau sakit, kalau tak sihat, saya tak pergi jumpa doktor. Sebab apa saya kalau jumpa doktor saya makan ubat, saya tak suka. Saya tak suka makan ubat doktor sebab apa, ada chemical, ada kimia. Jadi saya jarang pergi makan ubat doktor. Kalau saya demam, biasanya saya pergi cari dekat dapur. Saya demam ke, saya sesama ke, saya batuk ke, saya rasa sendi-sendi sakit ke, semuanya dekat dapur. Semua ubat saya kat dapur. Ini satu yang orang jarang amalkan. Tapi bagi saya, itulah lazimnya saya. Saya kalau nak demam, dah rasa macam bibir ni melekit-lekit, saya terus cepat-cepat cari soto, mi soto. Saya makan mi soto pedas-pedas, taruh cili padi sampai 3-4 sudu besar. Memang sakit lah, bibir perit makan panas-panas, pedas-pedas. Tapi itulah penawar saya. Nanti akan berpeluh badan saya semua. Bila dah berpeluh gitu, besok okey lah, sihat lah. Saya tak pernah makan ubat doktor lah. Kalau saya serak, suara hilang, saya biasa saya makan aiskrim vanila. Saya makan aiskrim vanila, serak pun hilang. Sakit batuk-batuk pun hilang. Kalau sesama, saya makan garlic pill. Pil bawang putih. Ini memang untuk sesama lah. Dan juga untuk immune system. Dan macam mana gigi saya masih kuat sampai hari ini, tak pernah sakit gigi. Gigi saya pun tak pernah saya hantar pergi dentist cabut ke apa, tak ada. Sebab apa? Saya amalkan. Ini
Ini petua, petua ni pun saya tidak belajar daripada siapa-siapa, cuma saya gunakan akal. Saya gunakan akal. Selalu kalau orang bilang sakit gigi, kumur air garam, kan? Jadi bagi saya kumur air garam buat apa? Sebab apa? Untuk bunuh kuman. Jadi saya gunakan ikhtiar saya sendiri. Saya tak kumur air garam, saya gosok gigi saya dengan garam. Tapi tak habis selalu lah. Kalau selalu nanti gigi kita reput. Saya gosok gigi saya dengan garam. Gunakan garam betul-betul garam halus, taruh kat tapak tangan, taruh ke belah gigi, tak pakai ubat gigi, berus. Saya lakukan ni 5 bulan sekali atau 4 bulan sekali. Sebab itu kalau gosok gigi dengan garam, kuman pun mati, kan? Jadi tak ada sakit gigi lah. Yang kedua lagi, mata saya macam mana saya tak pakai cermin mata. Saya waktu muda-muda kalau saya jalan, saya suka pakai cermin mata warna hijau. Yang cerminnya warna hijau. Jadi saya tak suka pakai yang color-color lain. Sebab apa? Yang hijau tu sejuk untuk mata. Dan satu lagi rahsia mata ni kalau nak bagus, banyak orang kalau umur dah 50 ada kena katarak. Sebab apa? Banyak selaput dalam mata dia. Jadi bagi saya tak ada katarak. Katarak tak ada pasal apa? Saya dulu waktu muda-muda, saya selalu gunakan air embun, titiskan dalam mata saya. Mungkin dalam 1 bulan sekali ataupun 2-3 bulan sekali. Tak boleh selalu pasal apa? Dia tajam. Jadi inilah saya punya rahsia saya yang buat saya sihat. Saya pun kalau badan saya banyak angin, saya minum air halia. Ada orang tak berani minum. Lagipun kalau misal kata saya batuk ke ataupun tak sedap suara saya, macam rasa macam nak demam. Lagi satu penawar saya gunakan ialah minyak kapak. Minyak kapak ni saya ambil 3-4 titik, saya titikkan dalam gelas dengan air panas, saya minum. Orang takut lah kan. Tapi saya tak takut, saya minum. Itu petua saya lah. Kalau macam nak demam ke apa kan, itu petua saya. Jadi banyaklah benda-benda yang saya lakukan, semua gunakan benda-benda yang dari dapur. Sebab kita penyakit ni datang dari makanan. Kita salah makan barang dah rosak, kita kena sakit. Jadi ubat dia pun dekat makanan juga. Sebab saya jarang pergi doktor. Kerana saya jarang pergi doktor lah, Alhamdulillah Allah piarakan saya punya kesihatan sampai hari ini. Di samping tu saya juga dari muda sampai sekarang saya memang minat dengan suplemen. Saya suka makan. Sebab apa orang cakap suplemen bagus, saya cuba. Saya makan. Jadi kerana banyaknya makan suplemen ni, kuman tak sempat nak membiak dalam tubuh saya. Jadi semua penyakit tak menjadi. Sebab apa? Belum dia nak membiak, saya dah makan dengan suplemen, dia dah kena nyahkan daripada badan saya. Itu sebab saya Alhamdulillah sihat. Suplemen memang tak lepas daripada saya. Saya memang daripada dulu pun makan suplemen. Jadi kerana itulah saya dapat masih sihat lagi. Di samping itu kita pun mau ingat jugalah, kita nak kena banyak solat, ambil wudu, banyak berdoa pada Allah. Kita nak kena jauhkan dari maksiat, kan? Sebab apa? Kalau kita banyak maksiat, kita berdoa tak makbul. Jadi kita samping itu kita nak kena banyak sedekah. Sedekah ni satu kata orang dalam Al-Quran yang mengatakan kalau kita banyak sedekah, Allah Ta'ala lindung kita daripada kena penyakit. Jadi kita biasa-biasakan sedekah. Bukan kata sedekah tu nak kena banyak-banyak. Ikut kemampuan kita lah. Kalau pagi tu ada jumpa budak sekolah, kasih $2 kan satu orang. Kalau ada duit lebih, kalau tak ada lebih, satu orang je sudah cukup. Jadi kasih orang pagi kan, subuh-subuh tu kasih orang tua ke $2. Kadang-kadang kita nampak orang-orang yang jual-jual surat khabar tu kan, ada jual tisu paper kan. Tu semua orang-orang cacat lah. Kasih je duit $2. Jangan ingat apa-apa lah, kasih dia je.
Tisu tak payah ambil lah, kan kasih dia sukat sedekah. Jangan kira bangsa lah. Dia pun manusia, tak kira apa bangsa lah. Jadi kita amalkan lah ini. Ini yang selalu kita banyak orang tak dapat. Banyakkan kesihatan mereka menjadi parah kerana apa? Sikap. Sikap mereka yang tak mahu jaga kesihatan. Tak percaya pada produk. Tak percaya pada suplemen. Jadi banyak makan yang bukan-bukan. Orang panggil junk food lah. Kita akan jagalah. Kalau tak jaga memang kita teruk lah badan kita. Saya kasih contoh lah. Dulu saya merokok. Dulu saya merokok. Bila saya dah dapat signal dekat jantung saya ada cocok-cocok, saya terus berhenti. Sekarang saya rasa dah 20 tahun lebih lah saya berhenti merokok. Jadi saya datang merokok sekarang dah tak ada rasa-rasa lagi yang macam cocok-cocok. Sebenarnya merokok ni tak sihat. Orang bilang dari segi agama orang bilang bukan haram, makruh. Memang makruh ke haram ke, tapi yang penting ia tidak menyihatkan. Sebab apa? Setiap kali kita hisap rokok, oksigen dalam darah kita berkurangan. Jadi selalu kita hisap rokok, kalau satu hari 5 batang atau 10 batang, katakanlah oksigen dalam darah kita tiap satu batang rokok kita hisap, dia berkurangan 1%. Kalau 10 batang satu hari, 10%. Jadi kalau 1 tahun, 1 bulan berapa? Kira sendirilah berapa banyak oksigen yang hilang daripada darah kita. Sebab itu kita kena macam-macam penyakit. Jadi kalau anda boleh ada kuat azam anda untuk berhenti merokok, berhentilah. Kan? Tak ada faedahnya. Okey? Tapi orang banyak tak suka lah. Kalau cakap pasal rokok je orang marah. Tapi saya tak kisahlah. Kalau anda nak ikut cakap saya, nak berhenti untuk kebaikan keluarga dan diri anda sendiri, berhenti. Kalau anda fikir anda nak teruskan, tunggulah akibat dia. Sebab apa? Dia pasti akan datang. Penyakit pasti akan datang. Jangan kata yang ada orang hisap rokok tak sakit. Memang itu dah nasib dia lah kan. Tapi cara logik, kita fikir penyakit ni memang membuat darah jadi kotor. Membuat darah kita jadi pekat. Jadi kalau kita fikir kalau darah pekat, jantung memang tak boleh pump darah masuk dalam kita punya organ-organ dengan cara pump biasa. Dia nak kena pump lebih kuat. Bila dia pump lebih kuat, kita dah ada masalah jantung. Jantung kita akan cepat penat, jadi lemah. Jadi bila dah lemah, perjalanan darah jadi lambat. Bila lambat, dia akan sangkut-sangkut dekat mana-mana. Itulah kena blood clot, kita kena blockage. Kita kena bypass lah, kena balloon lah. Sebab apa? Kerana darah kita dah jadi perlahan. Kalau darah kita laju, dia tak akan sangkut. Baru nak melekat, dia kena tolak dalam darah. Tapi kerana dia perlahan, jadi nak tolak tak kuat. Dia melekat juga situ. Itulah sebabnya kita kalau hisap rokok, memang biasa kalau orang hisap rokok, dia kena sakit jantung ataupun kena lung cancer. Ini dua. Jadi kalau anda fikir-fikir untuk kebaikan, berhentilah. Jadi sekarang saya dah tak hisap rokok. Saya rasa lebih sihat. Dan waktu saya tempoh hari, saya ada darah tinggi. Lebih 10 tahun saya makan ubat doktor. Tak pernah baik. Tak pernah kurang. Kan? Tapi saya tak pernah give up lah. Ubat doktor tetap saya makan. Sehingga saya dapat tahu pasal Ajisera. Saya makan Ajisera. Saya makan ubat. Sebelum itu saya ada makan produk lain dengan company lain. Tapi lepas tu bila dah tahu pasal Ajisera, saya berhenti makan produk tu. Saya makan Ajisera. Makan Ajisera, saya masih makan ubat doktor juga. Tapi saya selangkan 3 jam. Makan produk dulu, makan Ajisera dulu pagi-pagi. 3 jam kemudian baru saya makan ubat doktor. Dan bila saya dah makan Ajisera ni, saya rasa lebih yakin, lebih sihat dan lebih segar. Waktu saya kena stroke tu, pasal apa saya belum makan Ajisera lagi. Tu saya kena stroke. Jadi saya bilang, makan ubat doktor pun tak ada jaminan yang kita boleh elak berstroke. Kena juga stroke. Kan? Tapi Alhamdulillah lah, saya cepat bertindak. Allah Ta'ala nak lindungkan saya dapat mengatasi angin amal tu dalam tempoh 1 minggu.
saya masuk hospital, bila saya keluar, saya bertekad untuk memperbaiki kesihatan saya makan Digesera. Bila saya dah makan Digesera, selama saya rasa lebih daripada 3 bulan lah. Lebih daripada 3 bulan, bila saya buat pemeriksaan doktor dekat neurologi, doktor dekat neurologi bilang saya ada blood clot. Bikin X-ray, bikin MRI, bikin apa semua dah bikin. Tapi bila yang saya dah boleh jalan, saya dah boleh jadi normal, dah rasa normal, dah bikin terapi, saya dah normal. Jadi dia pantau kesihatan saya. Tengok, dia cek darah saya, darah tinggi saya sudah turun. Turun daripada 170, 190, turun kepada 125 hingga 135. Jadi doktor tak percayalah, betul ke ni? Ini macam tak percaya, macam mana bertahun-tahun dia makan ubat doktor tak pernah turun, yang ini boleh turun. Apa dia makan? Kan? Jadi doktor bilang, okey, sekarang saya dah terima blood pressure, saya dah check, ini dia punya reading. Tapi saya tak boleh cakap awak sihat. Saya kasih awak date, awak datang lagi, bikin check lagi. Jadi lagi lepas 3 bulan tu saya datang lagi sekali. Check juga, ambil darah lagi. Jadi bila dah check, ambil darah, sama juga. Darah saya 123, 135. Dia pun masih tak puas hati juga. Dia cakap, okey, saya nak bikin MRI dengan awak, saya nak check. Awak punya blood clot dekat dalam otak yang tempoh hari awak waktu kena stroke tu ada blood clot. Check lah, bikin MRI, bikin check. X-ray. Alhamdulillah, tak ada lagi. Darah beku tu dah tak ada. Jadi, doktor pun heran. Macam mana boleh hilang darah beku tu. Jadi, saya pun tak cakap apa-apa lah. Jadi, dia bilang, okey, nampaknya awak punya darah ni dah bagus. Kolesterol pun dah bagus. Tapi saya nak pastikan awak betul-betul sihat. Hujung bulan 4 ni, awak datang lagi. Jadi, saya kena datang lagi sekali, jumpa dia bulan 4 itu hari. 4 dari bulan 4. 4 bulan 4 tahun inilah. Tahun 2022. Jumpa doktor. Dia buat pemeriksaan. Sama juga. 123, 135 darah tinggi saya. Jantung saya dah tak ada masalah. Dia terperanjat. Betul lah. Darah awak sekarang dah stable lah. Awak sekarang dah bagus. Kolesterol awak pun dah bagus. Awak tak ada blood clot lagi. Awak punya jantung pun dah bagus. Tak ada masalah lagi. Jadi terus dia kasih saya satu surat discharge. Discharge tu makna dia, saya tak payah jumpa doktor lagi. Dia cakap dengan saya, kalau awak perlu nak jumpa doktor, bila sakit, tak payah datang hospital. Awak pergi poliklinik je. Kalau tak ada apa-apa, tak payah datang. Jadi dia kasih saya ubat. Last dose lah. Dia bilang, okey, awak ambil ni ubat untuk 6 bulan. Habis ni ubat, awak tak payah datang ambil ubat lagi. Alhamdulillah. Sebab itu saya bilang dengan dia orang, kita biasa-biasakan makan suplemen. Kita tak tahu suplemen yang mana dapat memperbaiki kesihatan kita. Tapi kalau kita tak mau makan suplemen, memang susahlah nak baik. Memang susah. Saya sendiri mengalami 10 tahun lebih saya makan ubat doktor untuk darah tinggi dan kolesterol, tak ada perubahan langsung. Naik lagi ada, turun tak ada. Jadi, dia tukar ubat berapa kali pun sama juga. Tak lepas daripada keadaan darah tinggi yang masih macam apa, dia tak berubah lagi. Masih sama, 170, 190. Bila saya makan Digesera, baru nampak perubahan. Sekarang saya dah tak ada ragu-ragu lagi. Saya dah sihat, saya dah macam biasa. Saya dah umur 73 pun masih boleh kerja kan. Majikan saya terima saya kerja. Saya masih boleh angkat barang berat-berat. Kalau untuk 10 kilo, 20 kilo ni bagi saya macam biasa je lah. Macam saya muda-muda. Cuma saya tak boleh panjat tinggi-tinggi. Bukan pasal mabuk, dah tak mabuk lagi. Tapi maklum kita dah umur lebih daripada 60, tulang kita dah tak kuat sangat. Kan? Kalau kita jatuh, boleh patah. Kalau dah patah tulang, dia tak akan sambung balik. Pasal apa? Kita dah berumur. Jadi saya tak mau tulang saya patah, saya tak mau panjat-panjat. Saya nak kena jaga. Tentang ini saya nak jaga. Pasal apa ni tak ada ganti dia. Saya nak makan apa produk pun, tulang takkan sambung lagi. Itu sebab saya jaga. Saya jaga saya punya langkah.
Saya tak suka pakai selipar Jepun. Sebab apa? Dia licin. Saya pakai benda kasut-kasut yang bagus, yang tak licin. Ini semua kena jagalah. Kalau kita ambil asal boleh je, tak boleh lah kan. Jadi kalau kita sayang kesihatan kita, sayang badan kita, jagalah. Kalau mudah sikit tak apa. Asal kita baik atau kita sihat. Mudah-mudahan dengan ini, panduan-panduan macam ini, anda dapat memanfaatkan, gunakanlah. Ini tips-tips saya ni, saya tak pernah share dengan orang. Malam ni saya share dengan anda. Saya share dengan anda, mungkin ni rezeki anda lah. Dapat tahu tips-tips yang macam gini. Banyak orang tanya, macam mana gigi saya tak boleh tahan, macam mana mata saya boleh terang. Saya boleh baca Quran tanpa pakai cermin mata. Saya boleh baca buku tanpa cermin mata. Saya boleh mandu waktu malam. Saya tak ada color blind, tak ada apa. Pendengaran saya, telinga saya pun masih alhamdulillah boleh dengar. Orang cakap pun saya dengar. Saya boleh menulis ingatan saya alhamdulillah. Jadi tak ada masalah lah. Itu yang sebab saya syukur alhamdulillah pada Allah. Saya dapat menikmati makanan, dapat menikmati kesihatan, tidur tak ada masalah. Perjalanan pergerakan saya pun tak ada masalah. Tak ada sakit sendi ke apa ke, tak ada. Jadi kita untunglah kan. Kalau kita dapat macam gini, kita rasa sihat. Kita rasa macam tidak payah menyusahkan keluarga lah. Kita boleh berdikari sendiri. Kalau kita sakit, itulah kita menyusahkan keluarga. Kesian kan keluarga. Kita nak buang air besar, nak kena angkat kita pergi toilet, nak kena bersihkan kita atas katil, nak kena pakaikan pampers, makan nak kena suapkan, nak berdiri nak kena angkat. Kan susah kan. Jadi kita jaga-jagalah kesihatan kita. Ingat-ingatlah, jangan sampai keluarga kita jadi susah. Kan, ini satu nikmat. Kalau kita tak jaga, ini amanah Allah pada kita untuk menjaga kesihatan. Kita kata nak jaga, berarti kita tak pegang amanah kita. Itu tanggungjawab kita. Besok di akhirat, kita akan ditanya. Kenapa anda tak jaga kesihatan anda? Kenapa anda jadi macam gini? Kenapa anda jadi macam gitu? Itu kita nak kena jawab lah. Apa yang anda makan, apa yang anda buat, rezeki yang anda dapat, apa yang anda buat. So, kena jawab lah. Kalau anda tak suka bersedekah, itu awak kena jawab lah. Kenapa hak orang lain yang ada kepada anda tu, anda tak bagikan kepada orang? Itu semua ada hak orang. Pasal kita beri gaji tu, duit yang kita dapat tu, atau makanan yang kita dapat tu, ada sebahagiannya untuk orang lain atau untuk haiwan. Jadi kita kena sedekah lah. Jangan kita makan. Itu bukan hak kita. Amal-amalkan lah. Kita mampu $2 satu hari nak sedekah, kasihlah. Kalau kita mampu $10, kasih $10. Kalau mampu $1,000, kasih $1,000. Jangan kira-kira lah. Kan? Jangan kita sayang-sayang sangat duit. Duit ni kita, insyaAllah kita sedekah $1, kita dapat balik daripada Allah $10. Dengan cara tak langsung, kita tak tahu bila Allah kasih kita duit, tak tahu di mana datang ni duit $10. Tak tahu orang kasih kita. Itu semua Allah ganti. Kan? Tiap sedekah kita kasih, Allah ganti balik. Cuma kita tak perasan. Duit tu ada je kat kocik. Sentiasa ada je. Baru nak habis, ada lagi datang. Ini semua nak kena amalkan lah. Nombor 1 sekali, solat. Jangan tinggal. Jangan tinggal. Itu yang paling penting. Lepas solat, doa. Doa, kemudian kita bersyukur kepada Allah. Kita jangan bersikap buruk dengan orang. Jangan kena jujur dengan orang. Jangan dengki-dengki orang. Jangan aibkan orang. Jadi insyaAllah lah kita dapat menikmati. Kalau kita sayang pada makhluk, Allah sayang pada kita. Kalau kita tak sayang pada makhluk, Allah pun tak suka dengan kita. Kan? Jangan sampai Allah tak suka kita. Nanti makhluk yang di langit pun tak suka kita, kita susah. Itulah pengurusan saya hari ini. Senang-senang saja, simple-simple, santai-santai je. Jika ada yang bermanfaat pada anda nak gunakan, silakan, saya ijazahkan pada anda. Kalau anda fikir saya kata-kata ni sebagai dongengan, itu terserah pada anda lah. Tapi anda tengok saya sendirilah. Anda bandingkan saya dengan lain orang yang sebaya dengan saya. Itu sajalah.
Ya. Saya bersyukur sangat-sangat Allah Ta'ala kasih saya kesihatan yang sempurna, ingatan yang masih waras, mata yang masih terang, gigi yang masih kukuh, anggota yang masih sama macam saya dilahirkan sampai hari ini. Cuma saya umur dah meningkat, dah sampai peringkat tua. Tapi masih aktif dan masih cergas. Seperti sedia kala. Itu saja. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.